Q uh, untuk sesi penerangan QRMI uh, portfolio syariah compliant discretionary trading. Wah oh, nama pun belit-belit bang. Ha? <laughs> nama pun belit-belit. Kan -belit. <laughs> kita kita lidah Melayu kan. Okey, uh, tapi apa-apa hal sebelum kita mulakan, uh, pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih kepada semua uh, kerana mengambil meluangkan masa untuk hari ini pada pagi ini Uh, untuk bersama dengan saya untuk saya uh, membentangkan ataupun present mengenai QRM, QRM IDT. Okay. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Rabbi sadri wa amri walul u'lata yafkau kawli. Okay, baik. Uh, so sebenarnya, okay, sekiranya, uh, so apa yang kita akan go through hari ni, uh, so saya akan menerangkan mengenai DT pada masa sama sekiranya ada apa-apa persoalan yang nak ditanyakan boleh terus bertanya kat dalam chat sebab dalam chat pun kita ada apa rakan-rakan kita yang akan turut membantu untuk nak menjawab soalan-soalan dalam chat box so bila dan bila saya dah habis nanti kita tengok kalau ada masa untuk Q&A kalau tak kalau tak cukup dan boleh refer balik kepada you punya remiser pun boleh juga tak ada masalah Okay. Alright. Kita mula. Ha? So QRMI portfolio. So apakah itu QRMI? QRMI ni basically namanya adalah singkatan untuk quarterly momentum. Ha, itu Islamik lah. So quarterly momentum. So uh, basically bila, bila kita bila kita, bila kita ingat quarterly maksudnya dia dia punya portfolio ni dia akan sentiasa berubah setiap quarter. Ah, ha, setiap quarter. Eh. Ha. So nanti macam cara metodologi of the trading pun nanti saya akan uh, saya akan a uh, sharekan sama ha, sebab antara syarat untuk nak masuk di ni ialah uh, both parties daripada pihak broker dan daripada pihak uh, client uh, both parties kena faham what is actually going on. Ah, uh, so kalau you faham then baru okey, Dan baru boleh. Okey? So, pengenalan. So, DT. Ha, apakah itu DT? DT Discretionary Trading ni, so, kalau ikutkan uh, dengan dengan nama lain DT ni sebenarnya adalah uh, Private Mandate, uh, PM. Uh, kenapa ada perbezaan namanya adalah disebabkan oleh perbezaan uh, li license, license yang digunakan uh, dalam SC. So, Private mandate ataupun PM Dia singkatan ni digunakan oleh fund managers So mereka yang punya license fund managers Dia akan menggunakan PM private mandate So you ada kenang Investment Bank ke Maybank Investment Bank ke Dia orang pun ada juga private mandate So dia orang for investment bank Yang ada investment-investment tu Uh, yang itu ada fund manager maka dia menggunakan perkataan private mandate. Bagi mereka, bagi uh, company yang tidak mempunyai lesen uh, fund managing, yang mempunyai lesen broker ataupun selain dari fund managing, dia akan menggunakan discretionary trading, uh, DT. Tapi cara cara pengendaliannya adalah sama. Cuma perbezaan daripada penggunaan singkatan sebab guideline yang digunakan adalah berbeza uh, guideline investment bank, guideline broker uh, so itulah berbeza so dekat dalam DT uh, M+, cara M+, ni dia akan melabur dia bukannya secara pool fund dia tak macam unit trust kalau macam unit trust uh, unit trust dia adalah satu dana kan? Okay, kita ada uh, calf vision fund lah kita ada calf uh, fund ni fund tu public mutual fund semua tu kan So fun-fun tu dia dia melabur secara pool di mana kita sebagai individu bila kita labur kita akan masukkan duit sikit-sikit-sikit dia campur-campur-campur saya masuk, you masuk, kawan kita masuk, pak cik kita masuk, mak cik kita masuk kan. So dia akan pool fund. So that is unit trust. Tapi untuk DT dia tak berlaku sedemikian. DT setiap setiap account adalah unik. Setiap account adalah individu. So Uh, macam kalau bawah nama saya so nam, dia akan ada uh, DT bawah nama nama saya Azul uh, Sulaiman uh, macam tu so, kalau bawah nama anda so dia akan bawah nama you lah uh, so dia akan dia akan trade secara individual uh, dia tak trade secara, secara pool ya pelan semua tahu-tahu datang nak pergi loss pergi lah orang Okay So keuntungan di dividen akan di reinvest mula. ni uh, this is basically kalau kita ada untung uh, ataupun akan uh, kalau ada dapat dividen dia akan reinvest semula. Selagi mana kita tak kita tak instruct untuk nak keluarkan. Ah. Uh, huh? so DT ni antara kelebihan dia profit boleh withdraw tau. <laughs> profit boleh withdraw cukup bagi saya kalau cukup 3 bulan tu cukup 1 quarter tu kita tengok ada profit nak buat keluar buat keluar lah tak ada masalah. Kalau nak uh, stay reinvested pun boleh juga, tak ada masalah. Dulu pun okey, uh, ikut mana yang kita prefer. Okay, portfolio turnover maksimum dua kali bagi setiap quarter. So maksudnya um, portfolio ni dia uh, dia kalau dia ada penjualan dan pembelian balik semula counter tu pun dia paling maksimum pun dua kali je untuk setiap tiga bulan. Uh, dia takkan ada berlaku di mana broker dia akan jual beli, jual beli, jual beli, jual beli. Ha, tak, tak ada. Dia maksimum pun dia, kalau ada pun, dia akan, kalau dia dah beli awal bulan katakan, awal bulan dia beli, lepas tu, pertengahan bulan dia jual. Lepas tu, bulan kedua dia beli balik. Dia beli bulan tiga dia jual. Ha, tu dua kali je maksimum. Dia tak boleh nak beli jual, beli jual, beli jual. Dia tak, dia tak buat dia sedemikian. Okay. Tu DT telah dimentangkan dah terlebih dulu ke BSC ah okey. So basically um untuk DT ni dia bukan uh, DT ni dia bukan saja-saja macam um kononnya kita ada okey teknik kita best. so kita just follow kita punya teknik. Ah dan ah then kita just apply kita punya teknik yang kita dah kita dah kita dah buat tu tadi. Ah dia tak semudah macam tu sebab apa yang berlaku untuk nak dapatkan untuk DT ni untuk nak dapatkan kelulusan uh, daripada pihak SE, kita uh, pihak broker the strategy yang dia dah buat tu tadi dia akan present dulu kepada SE dengan bursa, lepas tu dia kena present sekali dengan dengan back testing, forward testing, dengan, then ada set line of interview, di interview macam mana kalau klien macam ni, kalau macam ni kalau, kalau, klien, macam ni, kalau klien macam ni, kalau klien untung macam ni macam ni kalau rugi macam ni macam ni So how do you manage dia punya um, uh, money management dia macam mana? macam mana? Ni macam mana? Ni macam mana? So so ada banyak benda yang stringent yang yang harus diikuti dulu baru dapat kelulusan daripada SC dengan bursa untuk untuk uh, you buat uh, DT. So it's not an easy thing lah untuk DT ni. Uh, dan setiap tahun akan dia audit. itulah. Nah, setiap tahun audit. Ya, audit ni pun leceh kat ni. Audit ni dia basically SC dengan bursa Dia akan ambil All the transaction tu Then dia tengok You punya performance <laughs> Yeah, okay. So I'm not sure Whether Other macam investment bank Semua Ataupun unit trust Dia ada review uh, Review oleh SC But uh, I'm not sure But for DT ada Okay um, Okay And pelan-pelan yang Okay So Macam saya eh, Kalau saya boleh share sikit Kenapa saya join DT Kenapa saya join Join discretionary trading ni Uh, sebab sebabnya sebenarnya saya sebab saya dalam keadaan rugi uh, I, my, I punya own trade uh, I punya own trade ada counters I yang uh, I stuck uh, I tak boleh bukan tak boleh nak keluar I tahu kalau kalau dia macam ni kalau I tahu what is the next counter is going to be uh, yang yang akan naik banyak I punya yang kat dalam keadaan loss ni, I tak I tak kisah. I tak kisah I cut kat situ, I masuk sini dan uh, hopefully dia naik dan recover balik I punya losses. Okay? Kan berapa bulan, berapa dekat setahun lebih ni kan uh, market sendu. So, tapi masalahnya I don't have that information. I tak tahu, I boleh cut tapi kalau I cut, I nak masuk apa? Kan? I tak ada that that info tu. Huh? Tapi for M Plus M Plus ni DTT team dia ada dia ada dia punya own advisors dia ada dia punya researchers executors dia ada orang corporate finance dia ada team yang dia uh, ada team yang key in kan dia ada team yang talk, yang tengok you punya portfolio dan dia ada reviewer, dia ada Bloomberg punya access so Bloomberg punya access power Bloomberg punya inside information at Bloomberg ooh Dahsyat That one Bloomberg punya access Mahal loh Bloomberg punya access is uh, Last time I try to subscribe is about 6,000 plus Per Per access Satu Per computer uh, satu, access about 600 plus 6,000 plus Ringgit per month Oh memang tak lah kan? Memang tak lah Saya nak subscribe kan So So what I'm trying to say ialah disebabkan I ada kekurang banyak kekurangan kat situ yeah uh, because i just based on technical dan just based on rumours hearsay speculation kan uh, but i don't have the definite info kan uh, the info yang yang betul-betul yang solid tu i i tak ada but on M plus punya side kan they have these people yang do constantly the research advice dia jumpa they they know Uh, I, I'm sure dengan corporate finance, they know company owners, all this. Kan So because of that, that's why I cut I punya losses yang uh, previous losses tu, I cut. Uh, I I retrieve cash, then cash ni I bagi kepada M plus DT and then uh, I, I I let them to recover back I punya losses. So so far Alhamdulillah it's been, it's been working. Uh, walaupun baru beberapa, baru, baru beberapa bulan ni tapi alhamdulillah it is working it is recovering. ah, huh? Of course, dia akan dia, dia punya pace dia but it is working. Ah, huh? so nanti saya akan share saya punya portfolio tu nanti. Okay. So M Plus mampu menguruskan account yang banyak. Okay, ni, uh, ni tak masalah. Basically ni dia trying to say that um, M Plus dia ada dia punya own system. They call it a bus. Bus, uh, bus system. So bus system ni is basically dia bila dia buat transaction tu satu transaction dia boleh execute untuk semua. So This is back end lah, back end. Okay, employee punya pengalaman DT sejak 2016. Okay. Uh, and performance review and market outlook akan dilakukan setiap tahun kepada semua pelabur. So, this one is, is um, this one I'm not sure whether whether you need trust and other ada buat ke tidak. Well, basically, what is this trying to say? Um, every year, every year, ah, uh, every year, Uh, di di timnya tim dia akan come out dia akan bercakap dengan kita bersemuka uh, either online or off offline dan yeah? dia akan buat the, the performance review dengan market outlook sekali uh, so actually they will come back to us uh, so this is a bit of personalized punya touch ah uh, personalized punya touch okay alright so sejarah of DT ni discretionary trading ni sebenarnya dia dah lama dah dia sejak 2014 tapi 2014, time ni baru si SC dia baru luluskan dia punya guideline. Tapi 2014 tak ada lagi yang broker yang take up the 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 DT, yeah, DT. So 2016, 2016 baru M start to offer because 2014 ke 2016 ni is actually the process di mana dia buat dia punya di, back testing, forward testing, presentation, dapatkan kelulusan dia SC. So it's not an easy thing. it's not an easy thing. 2016 baru dia start to offer tapi ini lebih kepada conventional. so that's why conventional macam kami, I mean that uh, kami yang kat M Plus Maju ni kurang, kurang lah sikit nak promote uh, conventional products. so for obvious reason kan. Yeah. So memang tak boleh pun. And so uh, we didn't offer. Huh? Until 2021 then baru uh, M dapat come out dan, dan dapat kelulusan untuk buat syariah DT uh, untuk buat syariah DT. Uh, so this was actually launched together sekejap eh, mana sekejap burs Ah, okay This one So Pada 6 Julai uh, 6 Julai Baru-baru uh, lagi dan Bursa Together dengan M Plus Then kita Launch the first Islamic uh, Islamic Shani Ah uh, This This is from Daripada Bursa punya uh, News yeah, News Eh? Yeah? So 2000 uh, 2020 sorry. Ah uh, sorry, sorry sorry 2021 baru syariah DT guideline issued daripada SC 2022 6 Julai lepas baru M+ boleh keluarkan di syariah DT. Sebelum tu uh, bursa belum dah belum ada guideline lagi. So now sudah ada guideline. So kita pun terfikir ya, sebenarnya saya apa salah lambat sangat nak keluar guideline. Kan dah ada konvensional dah ada, kalau dah ada dah lulus konvensional then we release je lah yang syariah punya janganlah beli content non syariah kan so I was thinking like that so actually it's not that easy <laughs> because dia ada on the back end system dia ada banyak macam nak kena comply dengan Islamic ISBW Islamic Broking Window ah ha, tak apa lagi <laughs> Mama caca magi, but basically it was not, it was not as simple as as I thought. But alhamdulillah, Alhamdulillah they had managed, they orang dapat uh, Come kamu dengan syarikat diti. Alhamdulillah, it, it's good. I think actually it's a good time also. It's a good time yang orang keluarkan sekarang, because market is is very low. Market is um uh, market is very low. Hopefully Dah bottom out. Ah, huh? now that I, I I I start baca um. Initially kan sebelum ni kita we were expecting uh, downturn sebab inflation yang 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 teruk kan. But macam Dow Jones hari Jumaat itu rebounded 500 point. That's a lot. And then kita punya market KLCI pun been hovering dekat 1000 setengah. 1500 kan 1490 15. So there has been stable kat situ for lama juga quite some time. So and then now that I read new news sekarang ni dan dia kata possibly inflation punya fear dah already price in uh, dan mungkin dah terlalu banyak price in. So hopefully market start rebound rebound balik. Eh? Huh? Okay. So up to June 2022 uh, actually M Plus already uh, manage about 30.62 juta but now as as up to August I think about 32 tak silap 32 juta yeah. Okay this is uh, ni adalah performance of the conventional tu. Uh, sebab conventional yang yang dah start lama, conventional start daripada 2016 ya. Yeah. So this is the the result of conventional. So daripada 2019 punya track record sampai Jun 2022. Ah uh, for uh, astute value, uh, this is ni conventional ya. Yeah is already about 100.7%. Uh, so if you invested daripada 2019 then it come up to 107%. Lah. Okay. Now alamlah banyak tu banyak nah, tapi conventional lah kan. Okay. Tapi apa yang I nak I nak highlight kat sini adalah this period yang 2020 ni. Ini kan yang masa market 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 zoom macam first covid kan. Yoo kan yeah. so dia uh, estate ni drop drop uh, tapi tak adalah sampai 0% kan eh? tapi drop so apa I nak cuba sampaikan ialah untuk I nak menjanjikan bulan dan bintang tidak because dia masih lagi uh, um, mengikut keadaan pasaran uh, ikut market however the DT team as as much as possible dia punya effort, they will make sure, they will try to make sure that kita punya investment still give a positive return. Uh, so, I nak, I nak kata, I tak boleh nak janji kata, wah oh, ni you masuk lagi 3 tahun dapat 100%. No. That is not the case. Could be more, could be less. Uh, could be more, could be less. Kan? Uh, dia masih kita tak lupa pasaran. However, apa yang kita tengok kat sini, walaupun dia ada deep, tapi, dia punya recovery tu cepat. Ha, recovery dia cepat. So kenapa dia boleh recover cepat? Sebab dia punya cara metodologi atau trading tu ialah quarterly, QRM, quarterly momentum, every quarter. Dia bukan macam unit trust di mana you masuk, simpan, relax, tunggu setahun, tunggu dua tahun dan dia tak ubah-ubah dia punya portfolio kan tak? So, dia every quarter dia akan tukar. Sap, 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 sap. So because of that, sebabkan dia dia cepat dia punya pertukaran of counter tu, kan? Sebab counter kan dia akan ikut tema lah, dia ikut sentiment market lah, ikut kan ikut macam-macam. So because dia punya pertukaran tu cepat every quarter, so that's why recovery pun adalah lebih cepat. So itunya yang saya try to sampaikan. Okay. So uh, kita punya syariah DT ni, uh for pillars yang penting uh, the product uh, we we have to make sure our product is good uh, so kalau we don't kalau we don't feel that product is good kita pun tak release uh, so now release that we feel that product is good lah system we must make sure that the back end system must be able to support for future growth maksudnya back end system ni termasuk dengan documentation termasuk dengan sistem uh apa ni computing power dengan sistem all the online system all this uh, they must they kena they kena tak ada hiccups then baru kita nak release uh, macam tu so that's why it takes a long time and then processes must be seamless must be very easy and then minimum requirement so kita tak nak letak terlalu beban sangat terhadap, terhadap client untuk nak actually um, subscribe kepada DT. Eh? Uh? So DT ni uh, nanti I cerita uh, for example some private mandate dia akan require uh, minimum 50,000 ada yang 100,000 ada yang 500,000 macam oh gila 500,000 untuk private mandate uh, private mandate. So banyak lah I think that one the different target market lah I think that one ialah like lebih kepada institutional kot. Yeah? But for us ah uh, kita target for minimum requirement uh, as low as possible. Uh, to be honest, is is about 30,000 saja. Nanti I can share lagi. Okay So because of minimum requirement tu, so that's why I sanggup cut sana yang I cerita tadi kan. I cut loss kat I punya yang counter yang I tak tahu apa I nak buat lah. I cut loss kat sana then I masuk kat sini. Uh, so that's the that's the thing lah. Okay. So ciri-ciri dia -ciri sistem DT dia adalah cash upfront so dia tak ada dia tak boleh pakai margin so dia cuma akan terima cash saja dia tak boleh you nak transfer saham ke you nak uh, transfer your share masuk DT tak boleh uh, ataupun you pakai margin tak boleh uh, this is actually Bursa punya guideline dia nak cash ya yeah. uh, pembelian saham patut syariah obviously uh, dia akan pakai nominee account uh, nominee account tapi nominee account ni maksudnya dia akan kalau dalam dalam statement bursa tu dia akan tulis um nominee account melaka securities sembrahan untuk ada nama kita ha macam tu ha? hibah atas baki trust yang digunakan ni ialah uh, ni maksudnya you akan dapat dividend anda kata kalau ada cash yang tidak digunakan untuk trading so cash tu dah tersimpan lama kan So kita akan dapat dividend. Dividend I think about 1.75% tak silap I per annum. dia, uh, dia rendah sikit daripada fixed deposit. Eh? Huh? Uh, ISBW uh, ni I cakap tadi Islamic Broking Window uh, Islamic Stock Broking Window uh, penyata portfolio uh, portfolio ni every month dia akan bagi uh, nanti pun I akan share I punya portfolio Then you akan tengok sendiri mesyuarat bulanan untuk menilai prestasi di T. So this is internal on oh, the internal punya um, apa management. So top management dia akan review, dia akan dia akan DT team akan present balik kepada top management what is the uh, performance apa yang nak ditambah baik kan kan. Transaksi mengikut strategi yang telah ditetapkan. Ah okey. This one yang I nak highlight kan sikit. Okay. So tadi kan I dah explain in order untuk DT ni uh, untuk diluluskan kita kena submit kepada bursa dengan LSE the strategy yang kita gunakan. Okay. So, strategi yang digunakan ni, dia kena follow bulat-bulat tau. Dia tak boleh, dia, ruang dia untuk dia nak, dia nak mm, ngecek sikit daripada strategi tu memang almost impossible lah. Almost tak ada. Because uh, bursa dengan SC pun audit. Setiap transaction tu dia audit tau. Masalahnya dia audit semua. Okay, so mau maksud kalau kalau daripada strategi yang disubmitted tu kepada SC tu, strategi kata sekiranya berlaku sekian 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 baru buy. Okay, fine dia buy. Sekiranya berlaku technical sekian sekian sekian, ataupun sentiment sekian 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 atau berlaku sekian sekian sekian, dia ada point point dia. Sekian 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 baru sell. Ah, uh, then dia akan sell. So maksudnya uh, anda kata kalau counter tu dah start naik, eh naik lepas tu turun. Dah turun sikit dan baru dia sell. So kita pun kena tanya apa sebab tak jual lagi kat atas. It's because of that. It's because the strategy tu kata kalau berlaku scan scan scan, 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 scan dan baru sell. So maksudnya bila dia dah naik sampai ke puc pucuk atas tu dia turun sikit tu Uh, baru trigger the strategy, baru trigger untuk sell punya strategi tu tadi. Dan baru dia boleh sell. Dia tak boleh nak jual kat atas. Uh, so that is dia punya the rigidity tu. Dia macam, basically dia macam robot lah. <laughs> dia dah tolak emotion apa semua, dia tak ada. Strictly follow follow the the, the, the trading rules. Uh, so that is GT. Okay. So dia punya portfolio type dia, adalah short, medium to, short to medium term, uh, quarterly. Uh, ha, sebab quarterly kan. Benchmark dia adalah FBM, KLC, FBM Small Cap Index. Uh, FBM Small Cap Index is actually is a harder index untuk nak beat tau. Uh, small Cap Index, um, dia yalah, dia macam uh, contohnya kalau KLCI minus 13, Small Cap dia plus 40. Ha, uh, actually, uh, tapi ni nanti saya akan tunjuk dia punya visual lah. Uh, I think ada another few slides ni. Uh, but it's actually is a very hard index to beat uh, untuk small cap index. Okay, minimum capital lah tiga puluh ribu. Ini yang saya cakap uh, tadi. Uh, tak ada minimum maksimum. ada minimumnya ni tiga puluh ribu. um, kalau uh, okay. Dia and then dia tak perlu nak top up kalau katakan kita masuk 30000 lepas tu market drop kan market drop dan 30000 jadi 27, kena top ke lagi RM3,000, tak payah. Ha, itu tak payah. Ha. Maturity date adalah 12 bulan ha, dan tempoh maksimum. So, kita sarankan untuk nak simpan kat dalam DT minimum 12 bulan. Tapi andai kata kalau nak bawa keluar juga the capital RM30,000 ni dalam sebelum 12 bulan boleh. Cuma akan ada penalty. Ha. So, penalty ni diletak sebab kita tak nak galakkan uh, Empire tak nak galakkan untuk keluar masuk yang terlalu kerap uh, because nanti dia akan impact the uh, impact the overall punya portfolio uh, macam tu yeah? dia akan impact the, the transaction yeah? Uh, tapi tapi anda kata kalau you ada dalam masa 12 bulan ni you masuk 30 ribu and bulan depan you ada untung kan? after 3 bulan quarter tu Uh, portfolio dah close ada ada untung katakan untung RM1,000 ataupun dua ribu atau tiga ribu lah katakan uh, untung tiga ribu so you nak buat keluar ada tiga ribu boleh ha, uh, itu boleh Ah, uh, yang, yang penting make sure minimum tiga puluh ribu yang capital tu tak tak di tak uh, terbusik uh, itu je lah tapi nak buat keluar uh, nak buat keluar uh, bawa profit it's okay boleh tak masalah Brokerage is about 0.1% atau minimum RM3. Wah, oh, murah gila. Ni one more reason lah. Kenapa I bagi I punya duit kepada DT team. Okay. Macam you all, you all tahu, you all adalah uh, most of you I think adalah also uh, apa M plus uh, trade dengan M plus. Dan tahu, cash M plus ialah RM8 minimum. Eh, kita trade RM8. Dia orang trade RM3. <laughs> lagi murah. <laughs> Dia orang trade lagi murah. Okay, kenapa dia kenapa dia potong sampai tiga ringgit punya brokerage fee. Number one the objective tu tadi adalah untuk nak buat profit dengan cepat. Untuk nak buat profit dengan cepat brokerage kena murah semurah murah mungkin lah. So tiga ringgit ni is basically barely cover barely cover operationnya, operationnya cost. Uh, but then again the the uh, the objective adalah to make sure buat profit kepada klien secepat mungkin. so that's why dia punya ni adalah RM3. Dan dia juga adalah uh, sebab dia tak sebab dia kalau um, contoh anda kata kalau saya lah fund manager eh, I lah fund manager I nak buat transaction buy so bila I buy aye masih lagi kena go through broker betul tak so broker adalah middleman broker adalah middleman so broker pun nak ambil untung ah broker pun nak ambil dia punya untung so dia akan ada charge kepada the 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 fund manager tu tadi eh bila whatever transaction so ada middleman tapi dalam case M+ ni sebab M+ already a broker dia dah memang adalah orang middleman tu sendiri maka dia tak ada the cost yang sebelum ni yang cost dikenakan terhadap fund manager tu tadi tak ada lah. so they just on dia punya own cost so that's why the charges is very low eh? Yeah. so early termination fee 2000 or 10% daripada nilai pelaburan mana yang lebih tinggi dalam masa 12 bulan pertama ok uh, fee fee upfront fee adalah 2.5% so, maksudnya anda kata kalau you masukkan 30,000 minimum akan ada upfront fee 2.5% dan RM750. The annual AUM fee adalah 1.5% yang di-charge bulanan. So, 1.5 bahagi dengan uh, 12. Uh, dia charge monthly kan? Or is it on daily rest? Uh, but, but it turned out is about um, the annual fee dengan per percharge per is about RM20-30 tak salah. Uh, I mean fee untuk uh, nominate account is about RM30 sebulan. Uh, itu je lah. Okay. Which is actually masih lagi very competitive uh, sebab untuk QRM uh, initial investment is only RM30,000 uh, but fund some private mandate fund macam cerita tadi ada yang start RM50, ada yang RM100, ada yang RM500. On the sales charge is only 2.5% one off uh, one off tapi on the private mandate mungkin ada yang 5.5, ada yang 6. Eh. Dulu I buat unit trust pun I, uh, we charge about 6, about 6%. Eh. Only after a while then kalau bila dah ada trailing tu then baru uh, bila kita dapat trailing commission tu then baru kita boleh sanggup untuk nak turunkan the, the sales charge, upfront sales charge tu. But, but for DT, again dia punya objective dia ialah uh, uh, minimum requirement uh, so that, itu adalah antara the four pillars tu tadi so minimum requirement tu lah 2.5% saja Ah, uh, so not much Ah, uh, trustee fee tak ada switching fee tak ada management fee 1.5% per annum brokerage fee RM3 ringgit uh, uh, 0.1 admin fee about RM30 per month so this one very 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 ease. uh, so macam tu lah which is actually is, is still very competitive uh, very competitive okay So in terms of pelaburan, so, okay. so now ialah di mana saya nak menceritakan macam mana the uh, uh, the, the, transaction tu, the, the, uh, macam mana DT team um, kita punya cash uh, dalam stock market. Okay. Proses dia, so every quarter, eh, yeah, every quarter, first kali dia akan ambil semua company punya uh, quarter report. Uh, quarter report dia ambil. So dia ambil quarter report and then dia akan study dulu dia quarter report. Ha daripada quarter report yang dia dah study tu dia akan ambil hanya top 20 saja. Uh, top 20. 20 counter je yang dia dia ambil. So first kali dia akan study fundamental. Basically apa dia nak cuba tengok, dia nak cuba cari ialah dia nak cuba cari company yang quarter ni bagus dan daripada study of the fundamental dia menganggarkan the next quarter pun the next coming quarter pun uh, akan jadi bagus profit akan meningkat daripada first quarter, uh, quarter yang sebelum ni dan quarter yang akan datang uh, so dia nak study yang tu so once dia dah jumpa 20 counter utama daripada situ dia akan ambil 4 ke 10 saja yang dia akan uh, trade kita punya duit tu tadi. So apabila uh, daripada top daripada 20 dia stream down lagi kepada 10. Ah, ha? dia ada 10 ni depending on market sentiment, dia tengok Chan sentiment sekarang a uh, mm, sekarang setius ialah election, election possibly is coming. Uh, mungkin hujung tahun. Dan kalau election coming then uh, construction, uh, industri uh, a tu apa ni? supply supply material besi all this so dia akan tengok sentiment so daripada situ dan dia tengok the technical dari the technical dan bila ada bila ada technical buy daripada top 10 tu tadi dan baru dia execute untuk nak buy kereta duit maksudnya kalau tak kalau tak ada technical signal tak ada entry point duit tu dia tak dia tak dia tak buy tau. Dia akan keep cash. Berbeza dengan UT, UT once kita masuk we are already in the market. So maksudnya kalau kalau market jatuh, duit kita pun akan sekali jatuh. Tapi untuk DT, kita masuk duit, okay fine. Tapi signal tak ada. Market tengah jatuh ni, signal buy tak ada. DT tak DT tin tak akan usik duit kita. Dia akan tunggu je, dia tunggu time tengok eh market tak cantik lagi dia ya, tunggu. Besok dia tengok oh market, market tak intake lagi Tak ada buy signal Kita tunggu Dia tak akan execute Cash kita tu Dia simpan lagi Sampai dia tengok ah, Market dah nak turn Ada technical signal Kena dengan sentiment Kena dengan tema Dan baru dia akan execute Baru dia buy Baru dia pakai duit kita tu tadi ah, So kejatuhan Masa market tengah jatuh tu We are not affected sangat lah ah, We are not affected sangat So that's why That's why yang I share yang awal-awal tadi -awal ni

Uh, tadi kan saya dia kata dia punya cara trade dia, dia akan tengok until to the next quarter kan. So bila sampai next quarter, quarter report, katakan quarter report dah keluar, dah memang cun, cantik, harga dah naik. Time tu dia exit, time tu dia akan clear, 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 clear. Dia sell, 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 dah habis sell dan dia, dia, uh, dia tunggu balik. Dia tengok, dia study balik quarter report, dia tengok... Uh, dia tengok mana yang possibly next quarter akan cantik lagi. Dia, uh, so, dia akan buat balik the the, the process nanti ni. Uh, so, in the meantime tu, bila dia dah exit, katakan harga dah tinggi. So, dia akan tunggu lah. Dia tunggu harga dah turun balik, dah stabilize. Then, baru baru dia start beli. Eh? Hmm. So, dia tak kejar harga. Dia tak kejar harga. Eh? Yeah. So, okay, for example ni. So, ni adalah back testing yang, yang dia dah buat. Yeah. basically chart ni adalah terdiri daripada 10 counter ni adalah basket of basket of stock so dia terdiri daripada merah uh, kelabu dengan biru so bila market dalam keadaan kotak biru this is the time whereby dia mempunyai entry signal uh, masa time ni dia boleh dia boleh membeli uh, okay eh, dia buat dia punya own index masa ni dia boleh membeli so maksudnya kalau ada technical signal within this uh, time or period of time then dia boleh beli fine masa dekat kelabu kelabu ni adalah 50-50 because maksudnya market dah consolidate so at this point in time dia sama dia, dia beli lagi ataupun dia jual tapi most likely selalunya dia akan start to jual kalau ada technical signal yang kata eh ni dah dah kena exit dah dia akan exit dia akan dia tak stay. Time merah, market tengah merah, time ni, no buying at all. So macam ni, di uh, this period ni, uh, this period merah ni tak ada buy ni. Dia tak boleh buy. Dia tak boleh buy. Uh, they keep our money because the risk is too high. Uh, risk is too high. Yeah? Okay? So macam tu. So macam ni, no, dia boleh entry kat sini. Uh, ni tak dapat banyak lah tapi still, dia exit dekat he, dekat kelabu ni because sudah ada technical signal untuk exit ha, nasib baik dia exit sini sebab after that zap jatuh sampai ke bawah sini Ah, so that's that's the key that's the the the, the, difference lah Ah, kalau unit trust lagi kita tak exit dia pun macam tu je lah kita boleh ikut sekali kecundang kat sini Ah, but for DT tak for DT dia exit kat sini and then they put whole kita punya cash Okay kita akan tengok cash kat dalam tu So akan ada period of time Di mana kita tengok Oh tak ada langsung Dia tak trade langsung Buat maksud Dia tak ada Ada uh, technical signal tu tak uh, Tak trigger Maksudnya dia punya uh, Mungkin at that time market tak cantik So Don't be alarm Andai kata kalau kita masuk Dah masuk di Tapi tengok statement Eh tak ada apa-apa pun beli Tak ada apa-apa pun beli ah, Maksudnya Belum lagi <laughs> Masa belum time Okay. Uh, cut loss cut loss dia adalah about 5 to 6% bagi setiap satu quarter maximum drawdown. <coughs> Modal dia pecahkan pada 10 counter ni kita te boleh tengok. Hmm. Ha ni, berdasarkan tak rekod 2020 pernah mengalami kejatuhan tapi mampu recover dan dan meraih keuntungan yang lebih tinggi. So ini again ni hanya saya nak, nak tekankan nak kata kami tak adalah nak, nak promote macam bulan dan bintang eh? because benda ni dia masih lagi tak lupa ada market so nak ada kerugian tu mungkin ada ada chances tu ada saya ha? tak boleh nak kata tak ada ada however ah, ha? berdasarkan track record Alhamdulillah recover ah ha? recover the losses dan juga untung lagi banyak Uh, that time masa tu kan market crash 2020 yang masa first time covid itu satu dunia crash. Yeah. So tapi Alhamdulillah our our attitude masa tu tak adalah ter-effect sangat because kita punya the the uh, counter selection tu was very strong. Counter-counter uh, yang strong. Uh, so jatuh-jatuh tapi not affected so much. Yeah, recover balik cepat. So anggaran ROI lah 8 ke 12% selepas di, dah ditolak brokerage. Ni adalah on the per year, yearly basis. Ha. So uh, on on public secara official, uh, kita can declare macam ni lah. 8 to 12% sahaja lah. Ha. I think kalau you pergi mana-mana unit trust ke private mandate ke pun sama juga dia akan cakap macam ni <laughs> because this is the standard standard jawapan uh, saya ada jawapan. However, uh, how much yang kita gain tu nanti, uh, nanti you you tengok sendiri portfolio lah. Portfolio tu nanti I akan share. Nanti you, all, you sendiri tengok <laughs> uh, this, uh, insyaAllah it will be more. It will be more. Uh, so based on daripada result ni pun, kalau kita tengok sini, it's already 68% now. 68% ni adalah Dah ini this not the latest ya yeah, I, I, tunjuk you all pun yang the latest latest uh, latest Julai August fact sheet this is August fact sheet okay so latest August fact sheet uh, ni yang 68 yang you tengok you tengok ni tadi uh, 68.31 ni ni yang tengok ni tadi 68 ni eh yeah up to now is already 73%. Uh, it's 73% uh, of return uh, ROI. Ni tapi ni since daripada since daripada apa ni January 2019 lah. Ha? Uh, ah 2019. Ah uh, ni ni tengok ni minus minus 8%. Ah uh, ni masa market crash itu tu. So ada rugi pernah rugi ha, uh, tapi lepas tu recover cepatlah. Ya satu kuarter zap dari recover 20%. Ya, Okey. Alright. Yeah. Yuran dan Chas. Uh, okay, ni Yuran dan Chas ni I think I think you punya remiser pun boleh boleh explain. It's basically yang kata uh, kan hari tu kita macam masa buka CDS kan ada Chas RM10 kan? RM10. Uh, tapi kalau DT sebab dia lah Nominee account dan dia Chas dia lah RM20. Itu je lah. And then ada um, service fee untuk monthly administrative fee untuk nominate account adalah RM30. Yang ni I think is very standard across semua broker. Semua broker yang ada nominee, kalau kita pakai nominate account dia, dia akan ada monthly uh, service administrative fee uh, because kita pakai bawah nama dia. But basically, all these charges is quite standard lah. Uh, early fee ni ada explain, early withdrawal fee, I explain 2.5%, okay, ni pun dah explain. Ni sudah explain. Okay, ni adalah contoh. Contoh. Ah, uh, andai kata kalau Januari kita masuk and then March um, March kita terminate so belum sampai lagi setahun and okay, early fee exit termination kan dia sama ada 2,000 atau 10% whichever is higher so dalam kes ni 29000 Tolak uh, Kali dengan 10% uh, Yang ni RM2,900 Ni lagi higher So the, the charges Penalty charges Adalah yang ni uh, huh? So actually Kita sebab kita Nak discourage orang Daripada Masuk keluar Terlalu kerap uh, Because Dia akan impact The overall Punya Performance semua, uh, Untuk semua Untuk the whole lot uh, Because Everybody Can Listed 20 uh, yang top 20 saja yang dia akan beli and then daripada situ dia streamline lagi top 10 so most of the account ni dia akan beli yang di top 10 so kalau ada yang dok keluar masuk keluar masuk keluar masuk keluar masuk ni within 12 bulan ni period so di top 10 nanti but this movement ni yang dia akan impact semua orang ha, dia akan impact semua orang sebab so, semua orang pun beli yang top 10 tu tadi macam tu lah lebih kurang okay. Okay, early termination fee, this yang I uh, I explain tu tadi. Early withdrawal fee, early withdrawal fee uh, terus macam ah, Ini pun sama. Kalau kita nak keluarkan duit lebih daripada um, terus macam anda buat. Okay, okay. This one is anda kata kalau kita dah masuk RM30,000, lepas tu kita bukannya nak terminate, tapi kita nak keluarkan sebahagian saja kita dah masuk RM30,000 kita nak keluarkan katakan RM10,000 uh, je RM10,000 uh, je kita nak keluarkan kan okay? so kalau kita nak keluarkan RM10,000 dah dia dah kurang dah RM30,000 je RM20,000 tak boleh dia kena minimum RM30,000 tu lah tak? so yang RM10,000 tu ni adalah penalty yang dikenakan tapi kalau lebih daripada 12 bulan ha, uh, tu tak ada cas lah tu you nak buat keluar buat keluar tak masalah ok Uh, tiada ni kenakan mid minimum per, minimum okay, ni pun sama illustration oh ni partial withdrawal partial withdrawal uh, okay ni hmm. ni yang I sebut tadi lah anda kata kalau you punya portfolio value RM29,000 you nak keluarkan RM4,000 kan you nak keluarkan 2000 you nak keluarkan RM2,000 tapi sebab RM29,000 ni dia kan dah kurang daripada minimum RM30,000 So akan ada penalty lagi RM2,000. so end up you hanya dapat net portfolio value you dapat RM25,000 saja. So tak berbaloi ya. Basically tak berbaloi. Eh? My as well you tunggu for term ends atau ah uh, tunggu for the next quarter ada profit then buat keluar ada profit tau. No? Uh, macam tu. Okay. Upfront fee. So ni upfront fee every time you deposit then akan ada upfront fee about So uh, katakan kita deposit RM30,000 tadi So akan ada upfront fee 2.5% buat RM750 So kita punya starting point of the portfolio kita sebenarnya adalah RM29,250 tolak upfront fee Okay Okay With this one kalau top up ni adalah kalau top up ni kalau top up pun ada lah 2.5% Uh, every time Setiap kali bank in tu uh, 1.5% ni lah pro rate Secara uh, Setiap bulan secara pro rate uh, This is basically Cara pengiraan 1.5% per annum tu So this is Ni benda-benda uh, Yang Is quite Bukan quite tedious Dia As kita As as an investor uh, Macam I want I as an investor I would also want to know uh, what charges ni yang you charge kat I. nah, uh, so ni news management fee is about kalau RM30,000 tu is about RM36 sebulan. Uh, macam tu lah. Yeah. Uh, first month wave. Uh, so anda kata the the you first masuk because kan dah first month kan awal-awal kan dah tolak RM750 the upfront fee. So the first month tu dia tak ada 1.5 tu tak ada lah Uh, apa tu management fee tak ada lah. Dia cuma akan charge the, the following month saja. Okay. So save kat situ lah sikit. Uh, but RM30 tak ada apa-apa sangat lah. It's quite, quite low. Um, this is monthly statement. Okay. Basically you akan dapat all the monthly statement on monthly basis which I can share I punya tu nanti. Come on, okay. So, sebelum I pergi, kau ada cara nak memohon. Kita tengok kepada I punya portfolio. Okay. So, I punya portfolio. Uh, I punya portfolio. Um, portfolio, okay. This is adalah pada bulan tu, bulan tujuh. I, I share bulan tujuh dulu. Okay, bulan tujuh. So, bulan tujuh, dia beli Dayang, Dufu, Gas Malaysia, Pitra, uh, Cisco. Cisco uh, punya banyak-banyak. Uh. Uh, Cisco, dia beli Okay, so dia beli top 10 counters yang dia dah study tu tadi. Okay. So inilah pada bulan tujuh punya. Eh. Pada masa tu, dia tak pakai semua airnya cash. Dia cuma pakai up to 26, uh, 24 24000 So ada uh, balance lagi. Ada uh, balance lagi yang cash yang dia tak pakai. So okay lah. Eh. So ni dia beli pada bulan tujuh. And then bulan lapan kan last... Bulan 8 kan hujung bulan hari tu kan banyak dah quarter report yang keluar. Eh quarter report season. so bila quarter report keluar mana yang profit yang yang uh, increase tu yang itu dia exitlah. Maka pada bulan 8, uh, ni sekarang ni bulan 8. So bulan 8 tengok kat sini. Tak ada. Portfolio dah kosong. I punya portfolio kosong. Semua yang dia beli ni hari tu masa uh, masa the, the quarter report yang dulu tu dia dah beli Sini dia dah jual lah kosong lah. So sekarang ni as of now bulan 8 bulan 8, bulan 9 ni bulan 9 ni I pun rasa dia tak beli lagi. Dia sekarang ni dia pegang I punya cash sahaja. Lah. Dia punya cash. So dia tak ada transaction. So I'm okay lah. I'm okay sebab harga pun kan dah pucuk. Harga kan dah naik banyak. So nak masuk sekarang harga dah naik banyak macam Syscorp kan. Syscorp dah naik banyak gila naik kan. Nak masuk sekarang tak berani lah. Nah, I pun tak berani nak masuk. Short term trade okey lah tapi nak hold for another three months. Oh tak good. Tunggulah. tunggu dia jatuh balik kan. Lah. So daripada situ I punya total I sekarang jadi 30463 So I akan fikir eh sikit je 463 ringgit je untung kan. Tapi yang kita lupa yang hari itu kan 30000 tolak 2.5%. So tolak 2.5%. Uh, dah jadi 29,250 ada tambah balik so ni dah lebih ha. so maksudnya the first month tu already cover I punya service charge ha, uh, whereby dulu I buat unit trust I charge 6%, uh, 6% front 6% upfront fee tu service charge tu I think dekat setahun baru nak recover hampir setahun tu baru nak recover jadi service charge tu but ni alhamdulillah just within uh, within one month, two months already recovered I mean, service charge. Yeah? Cost service charge very low. So this adalah transaction yang dia buat hari itu Kan ni counter-counter dia beli tu. P-Trans, Dayang, Dufu, Gas Malaysia, QLC, Scott ni semua. Ni yang masih dia beli kat sini. So bila dia dah jual, uh, so this adalah the prices yang dia jual. And then ni lah I punya untung. So basically daripada RM30,000 yang I invested, tolak 2.5% uh, service charge and then dia the trade, -trade dia untung sebanyak RM1,224 uh, so this is about kalau 30000 bagi tapi actually I kena start dengan uh, because uh, takpelah betul lah um, because uh, I punya fikiran sebab kan dia kan tak pakai semua duit I dia cuma pakai 24000 je sebenarnya untuk nak total buy ni sebab 4000 ni dia simpan cash tapi kita masuk RM30,000 lah itu kan so kita just calculate daripada RM30,000 lah so basically 1 to apa yang buat ni 1 okay. to 2 4 bagi dengan 30000 so is about 4% 4% lah so tolak dengan 2.5% to upfront fee tu upfront fee apa aku buat ni? 4.08 tolak 2.5 lah. Ah. <laughs> about 1.55%. Macam tu lah. Kan? Okay. Uh, oh, needs all lah transaction. Okay. Now, I study balik. I study balik. Macam ni, si Scope ni, kan? Dia punya average cost dia, dia dia sell is about kat sini. Adakah dia sell kat sini? But I don't think, I I think apa dia buat dia dia exited quite early ah buka kedengaran view jap sis corp sis okey buka sini okey sis corp kan naik sampai 84 sen uh, as of jumaat lepas tapi ni dia dah exit awal lah exit awal lah kan So kalau ikutkan hari tu dia dah beli dekat RM340, sen, 39 sen. So by right, kalau kat sini 84 sen dah almost 100% gain. Kan? Tapi dia tak berlaku sedemikian. Dia exited awal. Ha, instead, so untung tak banyak. Ha, untung tak banyak. So I question juga, kenapa Amsal tak tunggu sampai atas bawa, bawa keluar. Ha, the reason being is because of ni tadi. Mana eh sudah reason because of the strategy yang dia dia dah submitted kepada bursa dengan SC tu. Dia punya strategi dia dia kata dia adalah quarterly momentum so maksudnya um, strategi yang telah ditetapkan. Maksudnya once dah sampai that um, once dah sampai quarter huh, quarter report positive and then it's time for them to sell. Andai kata kalau ada technical itu nak sell Dan dia akan execute So maksudnya Masa I would suspect Probably masa berlaku yang ini This technical signal Nampak macam Distribution kan Volume besar Candle macam Spinning top ke Kat atas kan So dekat sini Dia punya exit signal So mengikut Dia punya strategi yang tadi They have to exit They have no choice Maka dia orang exit Exit lah awal Haa But the thing is, as long as profit, Alhamdulillah. Nah, daripada I, kalau I tak exit hari tu, tu maksudnya I punya portfolio masih lagi negatif. At least, the already recover back. Nah. So, this is what I'm trying to say ialah betapa strictnya dia dengan cara dia handle kita punya duit. So, for me actually is is safe. I will feel better. I will feel safer dengan uh, dengan melihat cara how strict they are dengan handling kita punya duit uh, for them manage money management comes first kemudian risiko management then kalau boleh uh, boleh settle mani, uh, boleh manage money management dengan risk well the money will will come ah uh, so macam tu then baru dia dapat profit Uh, i think so dia punya approach adalah macam tu you um, risk manage your risk manage your money management then the profit will come so itulah yang dia, dia sampaikan Okay so kepada mereka yang berminat tu nak mohon is basically uh, basically pergi kepada you punya adviser dan you punya adviser i can explain tak banyak pun, dia ada empat je uh, agreement yang nak, bukan empat agreement empat form je yang nak kena sign. First adalah the legal agreement. So legal agreement ni is menyatakan bahawasanya kita dah memahami macam mana duit kita akan dikendalikan, uh, the broker charge, brokerage charges berapa and then dia, dia pun explain how dia akan trade kat dalam this agreement. Uh, so kita faham it's So daripada situ dan nominee account ni adalah uh, form tu nak buka nominee punya account Uh, ni client form ni masa kita buka CDS dulu Sebab kita buka nominate account, account baru kan So this one pun is very simple Yang then this one pun very simple This one product form Ni basically sign je uh, Nanti your remiser akan tolong isikan you punya detail Because most of detail ni dah ada lah uh, It's just perlukan you punya signature tu nak buka account And then plus dengan uh, You punya IC dengan bank statement kan? Yeah? So bila once you dah jumpa you punya remiser, then you dah submit the borang, then within one to two weeks, nomini uh, account akan siap dibuka, dah ekonomi dah siap buka, then baru kita deposit the tiga puluh ribu minimum, then serahkan you punya deposit kepada you punya remiser, and then daripada situ kita lah. Uh, trust account t, dia akan bagi ya. Uh. so itu ya oh, dah berat dah uh. so sebenarnya itu je tak susah pun hmm. ada nak buka tak susah ah ha, nak buka tak susah insyaallah is is very easy it's very easy so kalau you berminat ah uh, contact your remiser kalau you ada company ke nak buka ke pun boleh juga um coming soon we are doing for uh, institution uh, institution is coming up also okay terangkan quarterly punya entry and sell okay So ada soalan daripada chat ha? Dia nak I terangkan macam mana um, Macam mana dia punya quarterly buy and sell tu Okay Dia macam ni Okay I, I explain balik Dia punya process flow eh So every quarter DT team akan cari The top 20 punya counter Daripada top 20 Fundamental top 20 Dia stream down lagi kepada top 10 So top 10 ni, top 20 yang top 10 ni, ni adalah counter-counter yang dia expect this quarter dah cantik. Dia expect next quarter lagi cantik. So they are expecting that. So once dia dah dia dah swim down kepada 10 counter saja, and then bergantung kepada sentiment, technical indicator what not, bila ada bila ada technical signal, maksudnya dia dalam kotak biru ni, bila ada technical signal, Then baru dia akan pakai duit kita untuk nak buy And they buy They buy and then they tunggu for the next quarter punya report And then tengok quarter report okay sah cantik Okay fine okay cantik So that is the time dia akan start to, to nak jual Once market jatuh kepada grey area So grey area ni adalah consolidation area This is the time whereby dia dah start jaga-jaga Dia akan tengok Teknikal masih lagi hold ke ataupun sell Hold ke sell hold ke sell Ah dia kata kalau technical signal terus kata oh ni dah kena sell lah so dia akan exit. So once they exit once they exit dan dia akan tunggu for the next quarter report, eh, quarter report dah keluar. dia akan uh, dia akan tunggu the next round, the next batch of uh, of counter. Then dia build up balik the the top 20 punya counter tu dia build up balik. Dan once ada technical signal dan dia masuk lagi. Ah uh, dan baru dia masuk balik. Ha, macam tu ha, so akan ada period di mana kita punya portfolio kita akan nampak kosong macam ni lah akan ada period kosong sebab maksudnya dia tak beli lagi apa-apa dia tak buat transaction lagi sebab dia tengah menunggu dia tengah menunggu the right time tu ha, dia tak simply buy dia tunggu the right time macam kita lah kalau kita trade pun kita tunggu timing kalau market tengah wah market teruk lah macam mana nak masuk kan, so that is the berbeza dengan unit trust, unit trust memang belasah eh. so, itulah ni, beza ni ok ok, so kita dah I dah habis presentation ni actually kita boleh pergi kepada Q&A, so I think ok, apa lagi sebab tengok penyata tadi, bulan kedua terus ada dapat content yang dia beli, ah betul inilah ni, because yang yang ini kan dia, dia dah beli hari tu Lepas tu yang ini dia dah clear Maksudnya dia dah jual lah So untuk bulan ni Kan quarter report kan baru keluar Bulan Ujung bulan 8 baru ni So And then macam now Kalau tengok macam now kan Syscorp Syscorp kan uh, Quarter report dia cantik So market naik So kalau Sekarang Sekarang baru nak masuk Syscorp Wui Tinggi bang Bahaya Riski kan lah. Kalau nak pegang ni Kita nak pegang for another few months ni eh. Nak trade in out, in out, okay. Tapi nak pegang for a few months ni, I pun, oh, tinggi je. Takut juga. So, that's why, dia pun tak beli. Dia sedang tunggu jatuh balik, sideway, dan baru nak naik sikit, coklat sikit, ha, baru beli. Macam tu lah. So, dia punya approach, macam saya cakap tadi. First, money management. Then, risk management. Risk is low, Then baru akan ada execution Then baru profit itu datang So that's the reason huh? Okay, profit Profit boleh keluarkan quarterly ke Boleh ke keluarkan profit di tengah-tengah quarter Okay In terms of profit Profit kalau nak keluarkan At any point of time Boleh Tapi Not recommended Sebab Kalau anda kata kita dah beli bulan katakan kita beli bulan 6 kan bulan 6 bulan 7 tengok weh dah ada profit lah so kita nak request for for ok sekejap eh. sekejap sorry sekejap ni sebab ada orang Ah sorry hai nak 2 minit jam Sorry eh ya Love you Alright. So, okay. Um, okay. Kembali balik. So, profit nak keluarkan bila tu boleh. Cuma, um, kalau kita keluarkan dalam pertengahan, dia tiga bulan kan? Quarter kan? Katakan kita nak bawa keluar pertengahan bulan. Di mana keadaannya kita masih lagi dalam on board. Ha, maksudnya kita masih lagi pegang dalam share tu. So, DT team dia bila dia nak jual tu dia, dia tak adalah immediately dia jual dia akan tengok juga dia tengok mana satu yang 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 boleh dikeluarkan ke yang boleh jual ke ataupun dia dia akan advise yang kata ah, tunggu jap ah, kita masih lagi on board so tengah tengok tengah tunggu tengok mana yang yang boleh dijual dulu untuk nak keluarkan jumlah profit ah. so dia jadi leceh sikit lah ah, leceh sikit eh? the, the paling senang adalah Tunggu dia habis The quarter tu Habis quarter Bila dia dah Semua dalam bentuk cash And then you nak buat keluar cash ni And then baru senang And uh, then baru senang Nak cerita eh, baru senang Dia nak buat Kalau tak Boleh but It will take time It will take time uh, Bukan simply nak Okay lah Kau nak keluarkan Aku jual je terus uh, It's not like that Because Dia akan impact The overall performance uh, So dia akan wait For the right Time juga Okay Um, untuk trade pakai account yang kita dah ada ni ke pakai account lain. Yang ini, yang inilah account yang lain. Uh, yang nominee account ni adalah account yang berbeza. Uh, so dia lain daripada yang normal kita punya account. So macam I pun, yang DT, DT ni dia jong trade lah. Ya I punya sendiri account, I sendiri trade lah. Itu uh, so okay. Tu untuk nak share kepada you all eh. <laughs> kan dia orang dah basically bila dia orang beli counter-counter ni Dayang, Lufu, Cisco dia orang dia orang dah study habis dia orang dah study habis dia orang dah I tak tahulah dia orang ada inside info ke I, I, tak tahu Allah Allah habis but they know a lot of people they have conducted a thorough study dengan fundamental so basically this counter yang dia orang trade ni yang dia beli ni I tahu fundamentally is good. Fundamentally is very good. So kerja I sebenarnya um, uh, I dah tak perlu nak pening sangat apa counter I nak beli. Betul tak? Counter-counter ni I tunggu I tunggu kalau ada dip kalau ada dip dah I tahu ah counter ni aku boleh belasah counter ni. <laughs> Allah Allah dia, ni, ni ni I lah I lah Dan macam Cisco si kan I tahu ah Cisco si ni they have they must know something yang I tak tahu. So, I waited. I waited, I tengok, oh, tunggu ah, sampai ah, ni, ni ada I punya entry ni, ni I boleh in out ni. <laughs> so, I use this untuk form I punya trading I yang lain untuk account lagi satu. Alhamdulillah. <laughs> Works better daripada I nak study sendiri satu-satu. Okay. Um, Let's say bila dah in position DT tak akan jual selagi tak ada sell signal Regardless berapa lama Atau cukup satu je Satu quarter, DT akan jual since dah stated dan strategy Betul uh, kas, uh, SN Kasim Once dah cukup satu quarter Dia akan jual juga Regardless Kalau macam Cisco I Cisco I ni kan Naik lagi Tapi dia kan dah jual lah Kalau hold Itulah Kalau-kalau lah kan kalau hold, mah untung banyak lah. Tapi apa nak buat? Dia ikut strategi dia dah jual lah. Uh, okay, dah jawab. Decision to buy sell tu dibuat bila-bila masa setiap hari sepanjang quarter ke atau sekali setiap kuartah? Oh, decision buy sell tu dia akan execute bila technical signal trigger. Technical signal trigger akan berlaku pada bila-bila masa within any day uh any day lah any day any end of day ke basically bila te technical signal tu trigger ah uh, so normally um because this is swing trade so dia akan tunggu for the ah uh, hujung I think sama ada lewat petang ataupun awal pagi uh, mana satu yang dah trigger technical buy dan baru dia akan buy ah macam tu okay so within that quarter tu bila-bila saja okay So all right. Okay? Any other question? Monthly report ni dapat setiap berapa bulan? Monthly report ni kejap, I buka iPhone Gmail ya. Gmail. Setiap so, tiba I boleh dapat juga. I think one week uh this one 10 within first week first week of every month first week first week of every month ah uh, first week macam I dapat I dapat ni pada 9 ah 10 9 je lah first week of every month trade in all syariah compliance counter only yes ah uh, nama pun islamic stock working window so syariah sahaja kalau tak syariah kita orang pun tak promote kalau yang conventional pun eh, Tak promote lah tak nak, tak nak Tak nak Tak nak promote uh. ah, Okay Right Ni kat screen statement bulan berapa Ni kat screen Ini kat screen Yang ini bulan tujuh Yang ini bulan lapan yang ni bulan lapan. So ada dua. So bulan tujuh yang yang dia beli beli counter. Bulan lapan sebab quarter report dah keluar. So dia dah jual. So tak ada lah. So currently dia tak ada. Semua yang dia beli bulan tujuh tu semua dia dah jual Tuan tadi dia cakap buy sell only two time per quarter. Maknanya selepas dah buy sell dua kali. Fund akan idle until next quarter. Oh okey. Ini dia nak ni apa yang dia nak cuba terangkan adalah uh, basically dia takkan mempergunakan duit kita untuk nak uh, buy sell buy sell buy sell banyak kali untuk chain brokerage uh, brokerage churning So uh, because dia dah dia dah uh, bagi tahu kan AC dia kata andai kata kalau dia ada jual beli banyak kali pun is maximum 2 kali saja. So maksudnya anda kata kalau dia dah jual beli Jual beli And then Maksudnya For the For that For that particular counter tu Dia dah tak Dia tak boleh nak trade lah Macam tu Apa beza Dengan seminar Bersemuka QRM 24 September tadi Beza dia Beza dia tak ada Beza dia You dapat tengok muka Yang Yang biasa-biasa ni je lah Tak ada Tak ada beza Haa Cuma I think beza dia ialah um, kalau anda kata you berminat at that point of time uh, ha, senanglah sikit untuk nak sign-sign borang. Ha, otherwise you boleh jumpa you punya reminder, reminder pun boleh boleh settlekan. Kan? Ha, ha, jumpa you kat mana-mana ke untuk nak signage ke kan. Itu je. Uh, ha, this is just that kita punya uh, approach ha. We want to do online and also offline. Ha, itu je. In terms of money, boleh guna dari KWSP atau kita perlu ada cash money. Ah uh, in terms of money, kena pakai cash. Yang ini adalah bursa punya requirement. Uh, tak boleh pakai shares, must be, tak boleh pakai margin, must be cash. Mana? Ha, ni. Cash up front, tiada margin. Uh, yang ni pun also actually guideline. Guideline dari bursa. And apa masuk early exit fee 2000 atau dari nilai? Okay. Uh, yang ini kan 2000 atau okey tunjuk dia punya cara pengiraan eh nilai book rate charges early exit is... okay, ni okay, ini contoh so because maturity kita punya maturity adalah 12 bulan 12 bulan maturity so minimum nak letak kat dalam QRM adalah 12 bulan okey tapi kalau kita nak keluarkan kita punya modal semua awal lagi daripada 12 bulan contoh bulan Januari masuk bulan Mac kita nak exit lah kita nak keluarkan semua duit. So penalty dia adalah sama ada 2000 atau atau 10% lagi tinggi. So dalam kes ni um, du, kita punya duit ada RM29,250 kan tolak RM750 yang 2.5% tu kan. So kalau kali dengan 10% dia jadi 2,900 betul tak? So 2,900 kan lagi tinggi, higher daripada 2,000 maka the exit fee yang dikenakan adalah 2,900 bukan 2,000 tapi 2,900 ha, macam tu, whichever higher. Okay. So, alright, mungkin Last question sebelum kita end untuk hari ini. Okay. Tak ada. Alright. Uh, dengan itu. Uh, okay, sekejap. DT ni dah lama ke atau baru dilancarkan setahun agak-agak boleh untung berapa persen? Okay. DT DTSQ, DT yang konvensional, mana ni tadi? DT yang konvensional sebenarnya daripada 2016. Yang syariah ni yang baru lagi. Syariah ni baru tahun ni. Baru bulan 6. Okay. Tapi performance of DT yang konvensional yang sebelum ni daripada 2019 ke 2022 is already 107%. 100%. 100%, 100% 107%. Okay. Um, secara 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 official mana-mana lah mana-mana unit trust ke private mandate ke apa ke dia akan cakap ROI dia akan declare ROI is between 8 ke 12% per year. Ha? However, kalau based on dari daripada yang kita tengok kat sini performance ni daripada yang macam ni is already 74%. Ah ha, ni daripada 20 ha. Tapi kalau kita tengok yang yang I punya personal portfolio, I punya personal portfolio, after the first quarter tu, I punya untung is this much. This is about 4%. Uh, 4% daripada yang 30,000 tu. Kan? So, so, itulah. Baru, baru 2-3 bulan dah 4% lebih. Kan? so, I think ada lagi banyak masa lah. So, sendiri kena, sendiri kena nilai lah. Uh, but, officially kita kena cakap 8-12% uh, per annum. Uh, but the result as you see, this one is already 4%. <laughs> uh, performance QRM tu mana boleh rujuk? Uh, okay, uh, minta you punya reminder dan dia akan bagi you this fact sheet. Uh, so, fact sheet ni is basically dia tunjuk dia punya performance, counter-counter yang, sector-sector yang dia beli, sector-sector yang dia jual beli. Yang ni, uh, fact sheet ni. Um, not sure. I boleh, I boleh drag, uh, drop ke tak? Uh, ni August. Ah tu. Ya yeah, direct. I bagi kat semualah. Everyone, I bagi fact sheet untuk bulan Ogos, I bagi fact sheet untuk bulan Julai. Ha, uh, ni dah you boleh tengok the performance. Okay. Umur 18. Untuk sesi 29, kena register dengan remizer ke? Ah, um, it's good that if you bagi tahu you punya remizer, so then dia boleh, uh, kalau dia boleh hadir dan uh, senang sikit tu nak, kalau you berminat dan nak sign contract pun semua, dan senang sikit lah. Uh, tapi tak adalah kita tetapkan you kena wajib. Tak adalah, kalau nak datang, datang je. Okay. Kalau exit principal perlu sampai satu year kan, tak boleh per quarter. Betul. Kalau exit principal kena tunggu one year. Kalau nak keluarkan profit, ah itu anytime lah. Ah, but I recommend every quarter lah. Oleh kerana sistem push button pembelian kaunter pilihan, maka setiap individu akan ada yang mendapat harga Normally berapa persen perbezaan harga yang di TMP tetapkan, berapa ramai klien yang dijaga oleh setiap buyer. Okay, good question. So ini question ni dia kata, Um, kan sebab katakan dah ramai klien Dan counter dalam 10 ke 20 counter je kan Kalau ramai klien ni beli Beli all this counter ni Kan harga dah Harga kan dah lari ha, Harga dah Dah dah, dah banyak lari lah Nanti orang ni dapat harga ni Orang ni dapat harga ni kan? So macam mana ha. So jawapan dia adalah The first First thing yang dia tengok dia punya proses ni dia kat sini volume and liquidity liquidity ni maksudnya counter-counter yang dia dia pilih tu um, is usually counter-counter yang dia akan make sure anda kata kalau ramai yang beli pun dia tak dia tak impact sangat dia pergerakan the movement of the price uh, kalau dia execute at one time so liquidity tu is very high lah So benda ni pun actually dah di highlight kat masa uh, ni interview ni pun I pun pergi interview dengan Bursa. So uh, we explain this then Bursa pun tengok ah, betul juga. So liquidity. Um, the counter yang di play tu liquidity dia adalah yang tinggi so that harga tak harga tak lari. Andai kata harga lari juga macam mana? Kalau harga lari juga maksudnya sama ada dia queue balik harga kat bawah dia nak make sure dia harga tu aa uh, tak be tak beza aa ha. sama ada queue kat bawah ataupun langsung dia cari counter yang seterusnya aa ha. sebab ada top 20 kan dia beli 10 je ya. ada lagi 10 balance Ah, ha. so dia akan cari dia ada counter ha. macam tu aa uh sini kalau pelabur meninggal macam mana ya kalau pelabur meninggal dan on uh, operationnya site dia akan contact the next of kin lah orang yang waris yang you you bagi contact number so dia akan call so that, then it depends on the waris lah sama ada how you want to do so selalunya is either you ada hibah you dah siap-siap pasang hibah kalau you tak ada hibah hibah saham dan you kena um, maksudnya waris kena engage dengan uh, amanah raya ke dapatkan kena dapatkan si um, lawyers punya uh, or mahkamah punya order ke macam tu lah so dia ya, akan masuk faraid ke so dia panjang cerita dia the best is actually ibah but whatever it is and plus akan call dulu dia punya next of kin waris je eh, yang you dah masukkan dalam borang Then the waris tu akan bagi tahu decide how you want to do. Okay. Uh, thank you. Ah, modal sikit fikir balik insyaallah boleh I amin. Mean. Saya doakan ada modal. Kau nak up setiap bulan boleh ke? Boleh. Boleh. Another question jika anda masuk sekarang, which is bulan terakhir. Oh, okay, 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 okay. okay. Ah, this one, Pak Ibrina is, is trying to explain try uh, to explain again ni pun I ada cerita kat sikit tadi so andai kata kalau you masuk sekarang pun uh, bulan uh, katakan you masuk besok lah kan you masuk so for now because harga kan semua masih lagi tinggi-tinggi kan okay. harga kan masih lagi semua tinggi so tak ada entry lagi tau so pihak DT nya team dia tak akan execute buy lagi tau dia akan tunggu So most likely the end of the bulan pun mungkin dia akan tengok eh tak beli pun. Ha, memang tak beli sebab tak ada signal entry tu. Harga tengah lari banyak sangat. Dia tunggu the next the next batch, the next round. Ha, mungkin dia tunggu sideways sikit, ada ada retrace sikit dan baru dia akan start buy. Ha. So jangan terkejut anda kata kalau satu bulan ni tengok eh tak ada apa-apa pun trade. Ha, maksudnya memang memang tak kena dengan entry signal lah. Ha? Sistem ni tak ikut shock pattern ke? Bila masuk market, saya dah terkena dengan DDNK. Shock pattern, ah, tak ada. Tak, dia, sebab dia, ah, cara dia study awal-awal ni adalah the first criteria adalah fundamental. So fundamental is quarter report. Quarter report accounts back, back to very basic. Very basic. So dia tak terlibat dengan goreng-goreng tak adalah goreng-goreng tak. Boleh letak aa uh, ada sistem hibah ke dalam ekonomi ni aa uh, tak ada. Hibah hibah kalau ada penama tak ada. Aa uh, tak ada. I think this one kena engage dengan third party hibah. Berapa modal disediakan sekalian modal tiga puluh K termasuk semua fee. Ah tiga puluh K je. Tiga puluh ribu je. Ah, uh, bawahi dah tiga puluh ribu je. Pelmian counter dibuat setiap kuartal tu macam mana? Oh, Okey macam I explain awal tadi every quarter dia dia akan study dia akan study quarter report semua company yang satu bursa dan dia akan ambil the best fundamental top 20 so antara the antara fundamental yang dia tengok ah uh, uh, of course uh, the profit ah uh, profit adakah profit increase eps adakah increase um The revenue i'm not sure uh, but profit i think profit is the the one of the major things hmm? slide number two market capitalization liquidity volume uh, so but what other what are the really criteria macam like beta lah, alpha lah, ni uh, some of the analysts they are the thing on you um one la nah, this one this one I tak sure this one I the this one I kalau I tahu semua tu I dah baik I buat sendiri <laughs> this one I minta maaf all I know is fundamental profit Ah, uh, profit must increase because at the the in order to company to grow they must make profit itu je the fundamental basics Bolehkah kita suggest any counter selepas saya dah buat study boleh ke kita suggest any counter selepas saya dah saya buat study? Uh, you nak buat suggest counter? Alamak, macam mana eh? Tak faham soalan tu. you nak suggest counter depends licensing wise tak boleh kita nak bagi suggest counter kepada orang? Kan? Tapi nak speculate, speculate boleh. <laughs> suggest untuk you invest boleh ke kita suggest oh okay okay okay, okay. Saja untuk you invest macam i I'm not sure okey macam i i dah tahu uh, dt dt punya team counter counter ni dia dah study habis Okay ni fundamental wise saya tahu Okay chun so dia just waiting for dia just dia dah dia dah executed so kalau i nak invest on my own And I nak ada katakan I ada duit lebihan lain ke Ataupun Aina nak Trading Especially I, Bila Aina nak trading I akan utamakan Counter-counter yang Dia dah ada Dah ada Dah masuk Because I know This one all Fundamental is very strong uh, So macam TM kan eh? TM pun naik banyak Oh TM ni dia beli kat 539 So macam TM kan eh? TM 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 TM, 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 Telekom. Uh, telekom, ada tak Telekom Malaysia ni? Telekom. Telekom Malaysia TM. Macam ha. TM, macam ni dia beli dekat 539. 539, oh 539 kat sini, oh. Sini. Ha, ni, 539. Ada ha, beli masa kat breakout kat sini. Naik sampai RM6. Ha. So, macam I, I tahu, I, I tahu, okay, dalam fikiran I tahu, okay, TM ialah counter yang dia pick. So anytime ada deep this is I punya trading opportunity. Ah, trading opportunity. Maksudnya, deep sini trading, ni trading opportunity, ni trading opportunity. Eh? So, saya so rasa soalan dia lain tu. Soalan, okay. I rasa, I soalan, dia, soalan dia, saya rasa soalan dia, dia study counter tu. Okay. Dia, boleh ke counter dia study tu, dia suggest ke di teamnya team, dia team. <laughs> Oh, okay, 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 Nak suggest counter tu kepada DT team. I think macam mana nak suggest lah. Macam mana nak beritahu ke DT team. DT team is basically dah ada dia punya own mungkin because dia kalau kita suggest counter dan first thing first dia akan buka balik the, the quarter report the quarter report dan dia akan study quarter report dia, dia masih lagi kena follow dia masih lagi kena follow the the, the criteria yang ini the, dia punya step ni so sama ada kita boleh suggest oh, soalan yang menarik saya tak pernah cuba lagi <laughs> tapi boleh lah, boleh saja. Tapi I'm not sure whether dia dia akan execute ke tidak. Uh, because by discretionary trading, maksudnya kita bagi discretion, kita memberi um, kuasa, mandat kepada uh, the team untuk nak execute on kita punya behalf. So kalau kita nak suggest bagi kita punya counter, kita kata, eh kau beli counter ni, aku tak kisah kau beli juga counter ni. I don't think that would be possible. Uh, unless kalau that counter is also termasuk dalam all these criteria dan termasuk dalam top 20 punya list, uh, then mungkin. Tapi um, I think it would be very hard to be honest. Uh, berapa ramai team DT dan berapa ramai klien dijaga oleh seorang team? Berapa ramai tim DT? I uh, tim DT is currently I think kat sini. Currently yang the main main adalah dua. Main kat sini adalah dua. Tapi cara dia cara cara dia orang punya bekerja because pada masa sama dia ada another department analyst dia punya department the corporate finance punya department Uh, researcher punya department so all this jom work together secara dia, dia macam ni uh, so every department ni dia serve each other punya department uh, so nak kata satu DT ni ada semua ni taklah dia ada execution execution dia, dia ada kat dalam uh, so for now execution dia dia ada dua uh, dua orang ni ah uh, AVP ya yeah. berapa ramai yang dia berapa ramai team uh, berapa ramai klien dia jaga To be exact, I'm not sure. Tapi AUM yang dia jaga is now is about 32 juta. 30 juta ringgit yang dia jaga. DT akan invest new share listing. I rasa tak sebab quarter report tak ada. Total fund DT as per today almost reaching 2 million within 2 month it was launched. Ah, okay. Yang DT DT Islamic syariah within this 2 months uh, dah about 2 million. Uh, dah 2 million. Yang Execute uh, 30 lebih Macam uh, tu Okay alright 11.30 dah Ya yeah, I tak boleh nak panjangkan lagi Ya yeah. So I um, uh, Izinkan saya untuk End kat sini Untuk kita hari ini So first of all uh, Lastly uh, Saya ingin ucapkan Terima kasih kepada semua uh, Kerana join saya hari ini. InsyaAllah 24 bulan tu Kita akan yang ada Yang bersemuka punya uh, Same juga Sama juga Macam ni Tapi bersemuka Itu je lah And, Anda kata Kalau ada uh, Any other question Please um, Tanya kepada You punya Remizer uh, PM dia uh, PM dia Laju-laju Anda kata Kalau you berbinat uh, Dan PM dia juga Dan uh, dapatkan Dia punya Borang tu uh, Borang dia Is very easy InsyaAllah uh, InsyaAllah uh, insya Alhamdulillah it, it works for me. Ah macam I cerita, I dalam keadaan Lost for sekarang ni slowly is recovering. I'm alhamdulillah I'm happy. Okay. So that is all for me. Thank you all for joining me today. Ah thank you. Bye. Assalamualaikum.